Tengok lemah kan 19. Ni mesti bising mic. 8 orang bercakap meninggal ke? Apa ni setting awak ni? Tak tahu pak. Bantai. You, jom pergi. Balik, balik pergi sana selamat. Mau. Tak mau. Team match, let's go. Okay, baby. The team has scored for the first time. Tolong. Tidak, ada lawan, ada lawan. Ramai gila. Killing spree for the red team. Enemy down. No mercy. Cover me. Jangan pergi lagi, sabar dulu. Kena relax dulu. Oh ye. Yeah. Awak jap saya dulu jap. Killing spree for the red team. Marked a location. No mercy. Okay, I'm back. I'm back. Reloading. I'm back. Awak makan apa malam nanti, Wak? Malam nanti. Tak. Okay, terima tak kena. Makan Maggi kot. Maggi je. Bosan lah makan nasi. Mana boleh bosan buat? Tu kan rezeki. Cover me. Kalau tak beli. Blue team is in the lead. Kenapa tak bunyi ting tu? Keluar mati. No mercy. Okay. Tak nak main sniper dah. Macam mana dia ni? Tak kemat. Boleh kata ke Kazia. Astaga. Kill. Expired. Reloading. Cover me. Oh, yo, apa ramanya? Tolong do. Tolong do nenek kau. Killing spree for the red team. Maafkan I. Killing spree for the blue team. Lawan jiga lah kita. Enemy down. Nice shot. Reloading. No mercy.
careful. You're losing the game. The red team is about to win. Of the match is over, and the blue team is in the lead. The red team is unstoppable. Okay, tapa tapa. Kita akan come back stronger. Kurifin, mantap Kurifin, you're the best.